Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kementerian Pendidikan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berhasrat menyediakan satu tapak berniaga kepada peserta Satu Azam. Ia bagi mengumpulkan semua peserta Satu Azam pada satu tempat. Menterinya Dato' Sri Rohani Abdul Karim memberitahu ketiadaan tapak atau tempat berniaga merupakan salah satu masalah yang sering menjadi rungutan peserta Satu Azam. Kalau koperasi hendak bergabung sama untuk kita mencari satu tapak, kita buat dataran, saya namakan dataran Satu Azam, di mana peserta Satu Azam atau peserta-peserta yang kita angkat untuk kita meningkatkan pendapatan semua boleh berjual di satu tempat. Dato' Sri Rohani melihat usaha tersebut merupakan bantuan jangka panjang kepada peserta Satu Azam dalam mempertingkat lagi ekonomi mereka. Dataran Satu Azam juga boleh menjadi satu tarikan kepada masyarakat setempat manakala peserta boleh menawarkan harga berpatutan kepada pelanggan. Katanya dataran Satu Azam di Taman Tasik Permaisuri Selangor contoh terbaik untuk menyediakan kemudahan serupa di tempat lain. Dato' Sri Rohani ditemui pada perasmian Karnival Produk Koperasi Daerah Pusak di Pusak. Pada majlis perasingan, beliau merasmikan Kedai Raya Satu Malaysia Cawangan Pusak selain merasmikan jalan konkrit menghubungkan rumah panjang blok juga di Pusak. Masyarakat Penan perlu proaktif dan bergerak maju sama seperti masyarakat lain di negeri ini demi meningkatkan kesejahteraan hidup mereka. Justru usaha dan transformasi dari segi cara berfikir perlu agar tidak ketinggalan dalam arus pemodenan yang bergerak begitu pantas. Timbalan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Dato' Alexander Natalinggi berkata, lokasi masyarakat itu yang tinggal berhampiran dengan Taman Negara Mulu begitu strategik serta mempunyai potensi untuk mereka menjana ekonomi dari pelbagai aspek termasuklah pertanian mahupun kraftangan. Oleh itu, beliau menyeru masyarakat Penan khasnya di Batu Bungan dan Long Iman Mulu supaya mengambil peluang tersebut dengan menyertai mana-mana program di bawah kementeriannya seperti Program Peningkatan Pendapatan PPP. Jadi program ini kita luluskan supaya diadakan untuk penduduk di sini. Tujuan kita adalah supaya mereka mendapat pendapatan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan majlis perasmian Rumah Panjang Belulok Chen, Batu Bungan, Mulu, Timiri. Aktiviti sosial pada peringkat kampung merupakan landasan terbaik bagi pemimpin, masyarakat dan pihak berkuasa tempatan menyelesaikan masalah setempat. Bagi Menteri Pelancongan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg, menerusi aktiviti seperti Karnival Kudia Baharu 2016, pelbagai pengalaman dimanfaat sepenuhnya demi kemajuan setempat. Katanya persefahaman antara penduduk dengan sokongan pihak berkuasa tempatan seperti Dewan Bandaraya Kuching Utara, DBKU, membolehkan penganjur memberi dan menerima maklum balas mengenai keadaan penempatan mereka. Dato' Amar Abang Johari berkata demikian pada majlis penutupan Karnival Kudia Baharu 2016 di Dewan SK Combine Kuching. Dalam pada itu, beliau menzahirkan penghargaan kepada Ketua Menteri Sarawak bagi pihak penduduk di Dun Satok atas inisiatif pemansuhan cukai tanah di Sarawak baru-baru ini. Ujarnya, dasar-dasar baru yang diperkenalkan oleh Tan Sri Adnan menunjukkan bahawa Ketua Menteri amat mengambil berat masalah rakyat. Justru, beliau mahu masyarakat memberi sokongan dan memberi mandat kepada kepimpinan Tan Sri Adnan untuk tempoh 5 tahun lagi. Sebanyak 300 hektar tanah di negeri ini akan dibangunkan bagi tujuan rumah mampu milik di bawah Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa tahun ini. Menurut Presiden Angkasa, Dato' Abdul Fatah Abdullah, pembangunan tanah untuk tujuan itu bagi membolehkan ahli angkasa serta koperasi yang tidak mempunyai rumah untuk memiliki rumah sendiri. Bagaimanapun, jelas beliau setakat ini, perkara berkenaan masih lagi pada peringkat penilaian dan kajian untuk menentukan lokasi pembangunan tersebut. Mengulas lanjut, beliau berkata, pembangunan tanah untuk perkara itu sejajar dengan Dasar Koperasi Negara 2011-2020 yang memberi fokus kepada pembangunan hartanah. Beliau memberitahu demikian pada sidang media selepas Majlis Perasmian Bangunan Angkasa Negeri di Matang, Kuching yang dirasmikan oleh Menteri Muda Pembangunan Usahawan, Dato' Narudin Majais. Setakat ini, terdapat sebanyak 3,000 hektar tanah yang akan dibangunkan untuk tujuan yang sama di seluruh negara. Program Sejiwa Senada Muka dilihat berjaya mencapai objektifnya apabila lebih 200 buah gerai pameran pelbagai agensi-agensi kerajaan, swasta dan badan bukan kerajaan NGO yang turut serta menawarkan pelbagai perkhidmatan, maklumat dan khidmat nasihat kepada pengunjung.
Program Sejiwa Senada digunakan sepenuhnya penduduk di sekitar Mukah untuk mengetahui perkembangan projek-projek luar bandar yang dibina di kawasan mereka. Impak program ini tinggi kerana pihaknya berpeluang bertemu dengan rakyat sekaligus menerangkan dengan teliti setiap pertanyaan penduduk. Kami orang pun boleh mengetahui apa masalah-masalah, especially projek-projek yang kami orang polah lah. Apa masalah yang sidaknya hadapi lah. And then pun sidaknya ada mula aduan pun kami orang boleh terus cari apa ayahnya pun cemni nak menyelesaikan masalah ya lah. Jabatan Pertanian Sarawak yang turut membuka ruang pameran juga turut diserbu para pekebun dan peladang setempat untuk mengetahui skim-skim dan projek-projek anjuran Jabatan Pertanian. Kami orang sekali itu kami orang memperkenalkan pertanian urban agriculture, pertanian bandar. So salah satu produk yang kita ada, kita bawa produk NFT lah, satu teknologi baru yang diperkenalkan kepada petani, terutamanya di kawasan bandar, untuk sidak orang menggalakkan sidaknya bercucuk tanam lah di kawasan bandar. Jabatan Tanah dan Survey juga antara jabatan paling ramai dikerumuni, lebih-lebih lagi susulan pengumuman Ketua Menteri terhadap pemansuhan cukai tanah di Sarawak baru-baru ini. Nak buat pindah milik nama, kita ada sediakan bantuan perkhidmatan dari kawan di sini, tetapi urusan seterusnya haruslah di pejabat. Kita tak buat di sini. Kita cuma bagi panduan saja. Sejiwa Senada Mukah juga menjadi platform bagi mempromosi pelbagai kursus-kursus pendek, pusat latihan Wisma Wanita, antaranya jahitan kreatif, masakan serta urutan dan spa. Kami orang mula untuk kecantikan, solekan dan dandanan rambut dengan mula tu anyaman bakul untuk 500 orang peserta untuk bahagian telian dengan balingian. Pastinya program Sejiwa Senada ini, walaupun hanya diadakan selama 3 hari, terbukti dapat memberi perkhidmatan penting di bawah satu bumbung kepada rakyat, terutamanya dari luar bandar, termasuk kepada para belia, khususnya peluang-peluang melanjutkan pelajaran atau mendapatkan dana perniagaan. Projek bernilai lebih 2 juta ringgit telah diluluskan bagi menaik taraf jalan, gereja dan beberapa kemudahan lain di kawasan Pidik dan Kelitang Sibuti di bawah projek transformasi luar bandar RTP. Ahli Dewan Undangan Negeri Lamber, Ripin Lamat berkata projek di dua kawasan berkenaan akan dilaksanakan secara berperingkat bagi menyediakan kemudahan infrastruktur yang lebih baik untuk keselesaan rakyat di kawasan Lamber. Beliau berkata demikian pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Rumah Kunjan Anak Abbas, Pidek dekat Sibuti. Katanya projek yang akan dilaksana, khasnya akses jalan raya bakal memberi manfaat kepada 5 buah rumah panjang di dua kawasan terlibat, iaitu Rumah Kunjan, George Sirai, Tecoy, Jeli dan Duat. Ia selaras dengan hasrat dan dasar Ketua Menteri Sarawak yang memfokus kepada pembangunan kawasan luar bandar. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan sumbangan RM2,000 masing-masingnya kepada Biro Wanita, Rumah Kunjan, Genatan, George Sirai, Tecoy, Jeli dan Duat. Semangat kesukarelaan anggota Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela sejak dahulu harus dicontohi oleh masyarakat umum. Demikian dimaklumkan oleh Menteri Muda Pelancongan, Datuk Talib Zulfilip semasa Majlis Pemimpin Bersama Rakyat Anjuran Rela Bintulu di Pusat Komuniti Keselamatan Rela Kampung Jepak Bintulu. Katanya sikap dan kesanggupan bekas Ketua Kampung Jepak Hilir, Allahyarham Ali Ahmad yang juga pernah menjadi Ketua Perhubungan Rela Kawasan Jepak menyerahkan tanah milik mereka bagi Pusat Komuniti Keselamatan Rela Kampung Jepak Bintulu contoh semangat sedia berkorban anggota Rela. Pada majlis tersebut disampaikan sijil penghargaan dan sumbangan khas Rela kepada isteri Allahyarham Ali serta sumbangan barangan keperluan kepada bekas anggota relawan dan relawati yang pernah menyumbang kepada Rela Bintulu. Turut disampaikan pakaian operasi digital Rela kepada 11 orang pemimpin masyarakat termasuk kepada usahawan Sim Mong Liang atas sumbangannya kepada aktiviti Rela dan masyarakat di Jepak Bintulu. Beliau merupakan golongan yang boleh dianggap sebagai golongan berisiko akibat mudah terpengaruh dengan pergaulan bebas dan tidak terkawal. Justru kerajaan amat prihatin serta mengambil berat tentang permasalahan belia dan program Kawanku Sayang Keluarga Ku Kenang antara usaha untuk menangani masalah sosial berkaitan dengan belia masa kini. Menteri Muda Perhubungan Dato' Lee Kim Shin berkata,
Masalah sosial dalam kalangan belia perlu dikawal pada peringkat awal bagi membendung permasalahan rumit yang bukan sahaja boleh menjejaskan diri sendiri, bahkan masa depan dan kerjaya mereka. Beliau berkata demikian pada majlis penangguhan program Kawanku Sayang, Keluargaku Kenang di Kampung Sukan Petronas Miri. Program berkenaan amat bersesuaian untuk golongan muda agar mereka lebih mengenali jati diri selain memupuk rasa sayang dan tanggungjawab untuk menjaga nama baik keluarga dan nama baik kampung masing-masing. Program motivasi belia yang menggunakan pendekatan yang lebih santai itu dihadiri lebih 100 belia dari kawasan Senadid. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Adnan Satim akan menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Pekan Pakan Sarike pada 10.30 pagi sebelum menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Dewan Perpaduan Debak Betong pada 3 petang. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabu Anak Numpang akan menghadiri taklimat perundangan pilihan raya yang akan berlangsung di Dewan Perpaduan Debak Betong pada 9 pagi. Manakala Menteri Kerja Raya Dato' Sri Fadila Yusof akan melancarkan kerja undi bagi projek penyenggaraan Jalan Persekutuan tahun 2016 bertempat di tingkat 19 Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak di Wisma Samberkas Kuching pada 8.15 pagi. Baik, saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini.